بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره كوبي ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله Allahumma alimna ma yang fauna wa fauna bima alam tana warzukna ilman yuqribuna ilaika ya arhamar rahimin. Allahumma fakihna fi al-din wa alimna ta'wil wa hadina syaratak al-mustaqim. Allahumma inna nauzu bika min ilmi la yanfa' wa min qalbi la yakhshah wa min nafsi la tashba' wa min da'wati la yusma'. Jadi alhamdulillah pada malam ni kita bertemu sekali lagi untuk uh, kuliah yang sebenarnya santai dan ringkas saja bertajuk kepentingan mempelajari ilmu usul fiqh. Kuliah ni memang ana sengaja nak buat ringan dan lebih kepada tak berat sangat dan ada interaksi antara uh, ana dengan yalah yang yang hadirin malam ni sebab besok dengan lusa kita ada daurah dah. Kita ada daurah dua hari penuh. Bahkan malam ni pun dah mula daurah juga di sebahagian tempat daurah tauhid awalan di Masjid Segambut dan sebagainya. Jadi malam ni ana tak nak ambil berat sangatlah cuma ana lebih kepada nak tekankan dan cerita sedikit sebanyak tentang kenapa kita kena belajar ilmu usul fiqh. Kenapa kita kena belajar ilmu usul fiqh. Cuba Ana cuba untuk bagi. Uh, tak berat macam sangat. InsyaAllah lah. Mungkin 30 minit, 40 minit. Ana cakap. Lepas tu Ana akan dengar sikit. Apa pandangan hadirin ke. Ataupun apa-apa soalan yang hadirin nak tanyalah. Jadi sebelum tu. Sebelum mula tu. Ana tengok. Alhamdulillah lah. Sekarang malam ni kita ada kuliah dekat sini. Kemudian ada kuliah kat masjid segambut. Begitu juga kita ada. Macam convention. Ada convention dekat masjid tu. No? Masjid Tanjung Kara kalau tak silap. Karwa. Karwa. Ha masjid Karwa. Kan? Banyak banyak tokoh berkumpul kat situ. Jadi alhamdulillah kita tengok banyak kuliah dengan halaqah yang di uh, dilakukan dan di, dibuat oleh inilah kita punya sahabat-sahabat kita daripada yang semanhaj ni, manhaj Ahli Sunnah ni. So perkara ni membuatkan anda teringat kata Syekh Salih Al-Usaimi ulama besar dekat Saudi dekat kitab beliau Ta'zimul Ilm bila melihat banyak kuliah dengan halaqah ni ahli sunnah rasa gembira hati dia rasa manis hmm. tapi yang tak suka tengok bila ada banyak kuliah dengan banyak halaqah ni siapa halnya orang yang munafik dengan orang kafir je tak suka bila banyak halaqah banyak kuliah kat masjid pengajian ilmu hidup kita sepatutnya rasa gembira sebab tu kata Syekh halawatan ala halawatan fi qulubil mu'minin wasyajan fi huluqil kafarati wal munafiqin. Kuliah-kuliah ni halawa fi qulubil mu'minin. Manis dekat hati-hati orang beriman dia tengok dia tengok dekat Facebook oh ada kuliah ni, besok ada kuliah ni, minggu depan ada kuliah ni. Itu manis bagi dia. Tapi dekat orang kafir dengan munafik dia tengok banyak kuliah, banyak pengajian agama, dia rasa apa? Dia tak suka. Shajan fi huluqil kafarati wal munafiqin. Syajan ni maksudnya macam ada benda tercekik dekat leher dia. So orang-orang ahli bid'ah, orang-orang munafik, orang-orang yang tak suka Islam, yang dalam hati mungkin simpan perasaan-perasaan tak terhadap Islam, zindik dan sebagainya. Bila mereka tengok banyak pengajian agama ni, banyak kuliah, banyak halakah, mereka rasa tak puas hati. Mereka rasa tak puas hati. Tapi kita sebagai orang beriman, kita sepatutnya rasa gembira. So ini hanya komentar saya je lah, tak masuk tajuk pun lagi. Tak masuk tajuk, saya saja je nak cerita. So disebabkan melihat banyaknya kuliah ni, kita patut rasa gembira lah saya hanya nak ingatkan tentu nak ingatkan poin tu bahawa patutnya kita ahli sunnah ni bila kita nampak banyak kita gembira dan kita ajak orang untuk pergi dan ulama buat kaedah kaedah ni menarik kita boleh pakai ma la yudraku kulluhu la yutraku julluh kalau kita tak boleh dapat semua jangan buang semua kalau kita tak boleh pergi semua kuliah jangan tak pergi langsung kan ya? ada tiga kuliah bertembung, pergi salah satu. Jangan, oh alamak, tiga bertembung lah, tiga-tiga tak pergi. Ha, itu bukan kaedah dia. So kaedah ni, tuan-tuan dan puan-puan pegang. Ma yudraku kulluh, la yutraku kulluh. Kalau tak boleh dapat semua, jangan buang semua. Ini asalnya kaedah fiqah kan. Ulama ulama fiqah pakai untuk kaedah. Contohnya kalau tangan dia kena potong, kan? Dia kena ambil wuduk ke tak? Kalau dia kena potong separuh tangan, ulama kata dia kena ambil lah selagi mana ada lagi. Walaupun sampai sini dia kena ambil juga. Sebab walaupun tangan dia dah tak ada sebahagian, yang sebahagian lebih tu dia kena uduk juga. Sebab apa? Sebab apa yang kita tak dapat semua, jangan buang semua. Ha. Maka kaedah dia, kalau banyak bertembung kuliah, kita jangan tinggal semua, tak pergi semua. Itu itu langgar kaedah. So kaedah ni, ma la okay. yudraku kulluhu la yudraku kulluh. Baru kita nak masuk kepada tajuk malam ni. InsyaAllah. So tajuk dia adalah kepentingan uh, mempelajari atau memahami ilmu usul fiqh. Kenapa saya pilih tajuk ni? Saya pilih sebab saya dapati uh, ilmu usul fiqh ni ilmu yang kurang diberi perhatian dalam masyarakat kita. Setengah orang pernah cakap dekat saya. Dia kata ilmu usul fiqh ni terlalu uh, specialized, terlalu khusus, tak sesuai untuk orang awam. Saya cakap dekat dia balik. Ilmu ulumul hadis tu, ilmu rijal, ulumul hadis jarwat tadil itu pun ilmu khusus. Tapi, kita boleh lihat bila Dr. Kamil sebagai contoh ataupun Ustaz Nasai, Dr. Razami buat kuliah-kuliah panjang perbahasan tentang ilmu tentang status hadis ramai datang yang 3 jam, 4 jam sampai pagi, 1 pagi itu ramai datang mereka mampu membumikan, maksudnya mampu membuat ilmu hadis yang asalnya khusus ni, yang patutnya hanya orang yang belajar secara detail dekat universiti je berminat, tiba-tiba orang awam pun boleh jangan dah faham jadi kalau ilmu hadis mereka mampu buat macam tu. Kenapa ilmu usul fiqh tak boleh? Kalau ada orang berhujah, kita tak perlu ajar usul fiqh sebab usul fiqh ni hanya untuk orang yang nak jadi penuntut ilmu serius saja. Kita orang awam. Kalau macam tu, ilmu ulum hadis pun tak payah dia ajar sedetail macam tu. Tapi kita dapati tarikan dan penerimaan masyarakat terhadap ilmu ulum hadis sangat tinggi dan mereka mampu faham. So saya rasa kalau mampu faham ulum ulum hadis, mestilah mampu faham usul fiqh. Itu satu. Kedua, kenapa saya nak tekankan tentang usul fiqh sebab usul fiqh ni sebenarnya dia penyelesaian, pen, dia adalah satu penyelesaian ataupun jalan penyelesaian yang akan menyelesaikan banyak masalah pada zaman moden ni. Kebanyakan masalah yang kita dapati zaman moden liberal hujah-hujah liberal kan berhujah dengan Quran sunnah liberal apa pakai Quran sunnah sekarang liberal ni bukan buta tuli tak pakai Quran sunnah depa bongkot Quran sunnah depa kuat ulama juga jadi yang siapa yang nak perbetulkan agama ni? Siapa nak jaga agama ni? Siapa yang nak tolak liberal? Kemudian kemunculan gen anti hadis, mereka pun berhujah dengan Al-Quran dan sebagainya. Siapa nak tolak depa ni semua? Ulama usul fiqh lah. Kalau kita tak ada usul fiqh, permasalahan ni tak akan selesai. Sebab usul fiqh adalah satu-satunya ilmu yang akan jaga ilmu agama ni dari dari tak difahami secara menyimpang. Sebab tu faedah nombor satu ilmu usul fiqh apa? Dia akan membuatkan ilmu agama ni terjaga Tak ada penyimpangan Tak ada ilmu usul fiqh Semua orang boleh masuk ilmu tafsir Semua orang boleh masuk ilmu hadis Semua orang boleh kata ikut dan dia Sebab tu dia kritikal Dia saya cakap belajar usul fiqh sekarang ni bukan main-main Dia kritikal Kritikal ni sangat Sangat-sangat penting dah Sangat-sangat penting Dan kita lihat sekarang Tak ramai yang Menguasai usul fiqh satu Kemudian yang menguasai usul fiqh yang tak ramai ini pula tak ramai yang nak terjun kat masyarakat. Yang nak tolong menyelesaikan kemuskilan kat masyarakat. Yang sanggup untuk kehadapan yang nak tolak pendapat-pendapat yang menyimpang dalam berhujah guna Quran dan Sunnah, liberal dan sebagainya lah, inti hadis dan sebagainya. Disebabkan perkara tu saya nampak kita patut kalau boleh lah sedikit sebanyak memperbanyakkan kelas dalam ilmu usul fiqh. Itu poin kedua Poin ketiga, kenapa tajuk ini dipilih? Sebab uh, pengamatan saya, setakat pengamatan saya, saya dapati bila ilmu usul fiqh ini tak dihidupkan dan tak dihayati. Kadang-kadang sebahagian, sebahagian kecil saya cakap untuk adil, sebahagian kecil asatizah, saya tak cakap mana-mana, sebahagian kecil asatizah mereka memberikan gambaran yang tak tepat tentang syariat. Maksud apa gambaran tak tepat? Perkara yang patut kita khilaf dan berlapang dada, Waktu tu dia jadi syadid. Dia jadi keras dan dia tak nak belapang dada. Perkara yang patut kita keras dan tak belapang dada, eh tiba-tiba dekat situ dia pula longgar. Ini sebab apa? Sebab dia tak faham usul fiqh. Sebab kalau dia faham usul fiqh, usul fiqh akan bagi panduan dekat dia, mana permasalahan yang patut kita keras, patut kita tak bagi ruang untuk orang tak sama pendapat kita dan mana permasalahan yang tak apa hang boleh pegang hang punya pandangan aku boleh pegang pandangan aku usul fiqh yang akan bagi tahu perkara tu saya bagi contoh contoh ni terus direct masuk contoh dia adalah isbal kan contoh dia isbal pakai pakaian yang lebih buku lali contoh yang dah disebut berdekat-dekat dah kat Malaysia ni isbal ni hujahlah sekuat mana pun masing-masing ada pandangan dia sendiri dia adalah isu khilafiah isu khilafiah bahkan diriwayatkan daripada Imam Ahmad, salah satu riwayat Imam Ahmad, Imam Ahmad kata harus isbal. Imam Syafi'i pula, berwayati riwayat daripada Imam Syafi'i harus isbal. Paling minima kita kena cakap isu isbal ni khilafiyah. So bila khilafiyah, tak boleh kita nak terlalu keras. Oh buat macam ni haram, oh buat macam ni tak boleh, oh buat kita jadi macam polis. Sama juga, seperti mana kita tak boleh nak jadi polis ni, oh tengok orang isbal pun semua, sama juga bila kunut. Kan? Sedangkan kunut ni, Imam Ash-Shafi'i dengan Imam Malik kata ada. Imam Syafi'i itu nasirus sunnah. Ingat dia sah sahaja ke kata tiba-tiba kunut kena buat? Terbayang ke kat kita, Imam Syafi'i ni fatwa ikut dan dia tanpa dalil, oh ada kunut subuh. Mustahil lah kan? Bila macam tu, cara kita interaksi dengan khilaf, cara kita interaksi dengan isu kunut ni semua sepatutnya ringan je. Sepatutnya kita, ah tak apa, nak buat tak, buat nak buat tak apa tak nak buat pun tak apa yang penting tak ada isu oh ni bidah ah, ni tak bidah ah. siapa buat kunuk ni bidah ah, tak ada dalil dan sebagainya saya akan sentuhkan malam ni saya akan bagi satu bahagian khusus tentang isu tak ada dalil saya nak menyebut tentang isu tak ada dalil ni sebab ramai ustaz saya tengok mudah kat mulut dia keluar tak ada dalil keluar mudah aje sedangkan Sheikh Salim Usaimi ulama besar dekat Saudi beliau kata dalam klasifikasi beliau untuk mengatakan tak ada dalil ni hanya yang betul-betul faqih. Hanya yang betul-betul sampai kemuncak ilmu fiqah dan ilmu hadis je boleh ada kelayakan untuk cakap tak ada dalil. Bukan orang-orang yang yang kita tak tahu pun siapa dia, tak tahu apa background dia tiba-tiba cakap oh, benda ni tak ada dalil, oh, benda ni tak ada dalil. Terus malam ni saya nak tunjuk nanti akan ada satu fasal khusus tentang isu tak ada dalil. Okey. So yang tu mukadimah kenapa tajuk ni dipilih? <coughs> Jadi sebelum saya mula bagi poin-poin, saya saja nak quote Imam nama dia Ibnu Badran ya. Eh. Saya pernah quote nama beliau sebelum ni. Ibnu Badran ni Sheikhul Hanabilah ulama besar Hambali dekat Syam. Wafat pada kurung ke-20 Masihi. Uh, beliau kata menarik ya. Eh. Beliau kata Dia, dia kata, "I'lam annahu la yumkinu lit-talibi an yasira mutafaqqahan ma lam takun lahu dirayatun bil usul." Ketahuilah bahawa seorang pelajar itu tak boleh jadi seorang yang nak bertafakuh, nak belajar ilmu fiqh. Bila, selagi mana dia tak ada asas dalam ilmu usul fiqh. Maksudnya apa? Kalau dia tak ada asas ilmu usul fiqh, dia tu tak digelar sebagai pelajar ilmu fiqh pun. Bukan, faham tak? Maksudnya beliau nak kata kalau tak ada asas ilmu usul, dia bukan ulama fiqh. Dia tak layak nak jadi pelajar ilmu fiqh pun. Bahkan kata beliau walau qara al fiqha sinina sinina wa awama. Walaupun beliau talaki ilmu fiqh ni, budak ni talaki ilmu fiqh ni bertahun-tahun. So kata Ibnu Badran, kalau dia ni talaki fiqh bertahun-tahun pun, tujuh tahun, lapan tahun belajar fiqh tapi tak ada asas ilmu usul fiqh, dia tak layak dipanggil mutafakih pun. Mutafakih ni apa? Orang yang nak belajar fiqh. Kita tak bahas dia jadi faqih ni. Nak jadi mutafakih pun tak lepas. Ini kata siapa Ibnu Badran. Kemudian kata beliau wa manid daa'a ghaira dhalika kana kalamuhu imma jahlan wa imma mukabarah. Siapa yang dakwa selain daripada apa yang aku cakap ni sama ada dia jahil ataupun dia kerah kepala. Maksudnya Ibnu Badran strict. Bagi beliau siapa belajar fiqh bertahun-tahun tapi tak tahu ilmu usul ni tak layak dipanggil pelajar ilmu fiqh pun. Kemudian kata Imam as Samani, ni, Abdul muzaffar as Samani, ulama besar mazhab Syafi'i juga ada kitab usul nama dia Al-Qawati'. Ah qawatin adillah ataupun al qawatin kitab qawatin ni antara kitab utama dalam mazhab syafi'i usul fiqh beliau kata man lam ya'rif ya usula ma'anil fiqhi lam yanju min mawaqi' at-taqlid wa udda min jumlatil awam siapa yang tak ada pengetahuan terhadap ilmu usul fiqh dia masih lagi tak lepas daripada belenggu taklid alim macam mana pun hafal 1000 100000 hadis ini faham elok-elok eh dia hafal Quran, hafal seratus ribu hadis tapi dia tak ada ilmu tentang usul fiqh. Dia masih lagi awam. Masih orang awam. Kata beliau, "Malam ya'rif usul wa fiqh lam yanju min mawaqi' at-taqlid." Dia masih lagi tak selamat daripada belenggu taklid. Hatta hafal Quran, hatta hafal hadis, tahu hadis hukum, tahu ayat hukum, masih lagi muqallid. Walaupun dia dakwa dia bukan muqallid. Wa min jumlatil awam. Dan dia tu masih dikira sebagai orang Awam. Masih dikira sebagai orang awam. Wa'udda min jumlatil awam. Sebab itulah, kata Syekh Muhammad Al-Amin Ash-Shanqiti, ulama besar, ulama besar sangat alim kurun ke-20 Masihi, Syekh Muhammad Al-Amin ash kata, jahalatul usul awamul ulama. Orang yang tak pandai ilmu usul fiqh ni, kalau dia tu alim sekalipun, dia tu macam orang awam je. Kata beliau, kata beliau, Siapa yang tak alim ilmu usul Kalau dia alim dalam bidang dia pun Hadis ke tafsir ke akidah ke Dia tu macam orang awam lagi Jahalatul usul awamul ulama Kata Syekh Muhammad Alamin al-Syangkiti Ulama besar lah Sezaman dengan Syekh bin Bas dan sebagainya Jadi daripada kalam yang saya bawa ni Ulama sama Ulama sepakat kita nampak Mereka menganggap siapa yang tak belajar usul Masih lagi dikira Orang awam ataupun muqallid sebab tu saya rasa ajaib bila saya tengok sebagian asatizah. Asatizah kat Malaysia ni ramai. Saya, saya bila sebut sebagian tu saya tak pinpoint siapa lah. Mereka boleh yakin rasa uh, pendapat terkuat, pendapat paling rojah. Oh, dalam kuliah keluar perkataan rojah tu berpuluh kali. Tapi tak ada, kita cakap tak ada kat belakang tu sandaran ilmu usul fiqh untuk kata ini pandangan paling kuat. Sedangkan untuk dia kata ini pandangan paling rojah, ini pandangan yang sahih, ini pandangan paling kuat, dia kena ada ilmu usul kalau tak ada itu hanya dawaannya itu hanya dawaan sahaja jadi untuk untuk mengelak sebab apa Sebagai orang yang ini saya nak bagi satu contoh lah mereka nak cuba keluar daripada belenggu taklid kan mereka kata kita jangan ikut mazhab kita ikut dalil saya tak sentuh siapa-siapa kita jangan ikut mazhab kita ikut dalil lah maksudnya kita ikut dalil yang paling kuat jangan ikut mazhab Maksudnya dia nak keluar orang daripada taklid. Dalam dia punya usaha nak keluarkan orang daripada taklid tu pun, dia heret orang tu masuk ke taklid lagi satu. Dia keluar daripada taklid mazhab, pergi ke taklid dia ataupun tokoh dia. Jadi bila dia ajar fiqah kita tengok, yang disebut siapa? Yang inilah yang rajih menurut guru kami Syekh Fulan bin Fulan. Yang inilah yang tepat menurut guru kami Syekh Fulan bin Fulan. Yang inilah yang kuat menurut guru kami Syekh Fulan bin Fulan. Maksudnya dia keluarkan orang tu daripada taklid mazhab kepada taklid guru. Guru dia. So apa beza dia macam tu? <laughs> kenapa kenapa dia beri nak keluarkan orang daripada taklid sedangkan apa yang dia buat tu sebenarnya heret orang masuk ke dalam lembah taklid balik. Jadi sebab itulah pandangan pandangan pribadi saya lah ada yang mungkin tak setuju. Seeloknya kalau kita nak mengajar fiqh, kita nak mengajar, kita nak bagi fatwa dan sebagainya, kita kena sebut sedikit sebanyak tentang ilmu usul fiqh. Dan bagi orang awam ada pengetahuan asas terhadap ilmu usul fiqh supaya mereka tahu macam mana nak berinteraksi dengan pendapat ulama, pendapat ustaz. Antara benda yang kita selalu dengar daripada orang awam adalah mereka pening kepala. Ustaz, kenapa banyak sangat pandangan ni? Kenapa ustaz A kata macam ni, ustaz B kata macam ni? So, orang awam pun, kita tak boleh salahkan mereka lah kan? Tapi orang awam pun menyatakan yang mereka ada, kita cakap, kepeningan ataupun kehairanan kat situ. Jadi orang awam patut diberitahu asas-asas ilmu sulfiq supaya dia tahu nak pilih. Dia tahu siapa mufti dia, Begitu juga ustaz bila dia nak bagi tahu pandangan dia pun ada asas kalau dia ada usul dia pun ada asas untuk bagi tahu pandangan mana yang betul cara berfatwa cara menyatakan hukum so bila ustaz sendiri kadang-kadang mereka tak melaksanakan tanggungjawab tentang ilmu usul tu kita takut dia akan bawa kepada itulah uh, kehilangan kehilangan roh ilmu syariah ni ilmu syariah ni hilang roh ni sebab tu Imam Asy-Syafi'i bila Imam Asy-Syafi'i kata Man ta'allama ilman fal yudaqiq tadhi'a likai yadhi'a al-ilm. Siapa yang belajar satu ilmu maka hendaklah dia belajar dengan teliti. Fal yudaqiq belajar betul-betul. Yudaqiq -betul. ni belajar permasalahan yang terperinci. Likai la tadhi'a daqa'iqul ulum supaya permasalahan-permasalahan yang terperinci tu nanti tak hilang. Sebab apa? Kadang-kadang setengah orang dia nak kata yang ni pendapat yang rajih, ni pendapat yang sahih, ni pendapat yang kuat. Dia tak sebut langsung apa. Dia kata, "Oh, kita baca kita baca hadis." Dia baca hadis, habis baca hadis, okey pendapat yang kuat sekian-sekian. Dia tak sebut pun khilaf ulama macam ulama faham hadis, dia, dia skip semua tu. Bila dia skip semua tu, dia bagi satu implikasi yang ingat ilmu agama ni macam mudah. Ilmu agama ni macam, "Oh, kita tengok hadis kita boleh faham." Oh, kita tengok Quran kita boleh faham. Soalah dia dah jadi satu perkara yang semua orang boleh nak cakap tentangnya. Sebab tu kita tengok sekarang dekat social media yang bercakap tentang ilmu agama ni siapa? Tukang chef pun ada sekarang. Tukang chef yang bawa fahaman batinia pula tu. <laughs> ada. So kita tengok semua orang nak cakap sekarang. Kalau tak tak ada usul fiqh, ha, semua cakap macam tu sekarang. Hatta yang orang yang kita cakap chef tu pun dia bawa pandangan-pandangan pelik-pelik. Bukan je pelik, sesat. Dia kata syurga dengan neraka, tak ada. So itu tugas, inilah tugas orang yang ada asas ilmu usul fiqh lah untuk tolak dia orang ni dan ilmu usul fiqh jugalah yang akan membendung bukan kita cakap membendung yang akan memelihara orang awam daripada terikut orang macam tu kalau orang awam dia ada asas ilmu usul fiqh dia dengar ustaz ni cakap macam ni dia dah tahu merapu dia dengar ustaz ni baca ayat Quran pun salah-salah dia tahu merapu so itu penting ilmu usul fiqh ni jadi uh, sekarang saya nak masuk ke point ilmu usul fiqh ni Sebenarnya dia bukan khusus kepada faedah dia bukan hanya tertumpu pada ilmu fiqah. Dia tertumpu pada ilmu Quran, maksudnya tafsir, ilmu hadis, faham hadis dan akidah. Kita jangan ingat bila nama dia usul fiqh dia hanya khusus untuk fiqah saja. Usul fiqh kita boleh pakai untuk akidah boleh, tafsir boleh, hadis pun boleh. So menjadi satu kita cakap pandangan yang tak tepat untuk kita hadkan usul fiqh ni faedah dia pada ilmu fiqah saja. Bahkan usul fiqh memainkan peranan penting dalam ilmu Akidah Ulama-ulama ahli sunnah wal jamaah Yang kita cakap berdebat Dengan ahli bida'ah yang menetapkan akidah ahli sunnah wal jamaah Mereka banyak guna kaedah ilmu usul fiqh dalam akidah Dalam kuliah-kuliah sebelum ni Dalam syarah lumatul itiqad ah", saya pun ada sebut Cuma malam ni saya akan sebut sikit Saya tambah lagi satu dua Antaranya Adalah perbahasan Perbahasan yang kita biasa dengar lah okay. ayat Quran auzubillahi minasyaitonirrajim wa ma kana Allahu liyudhi'a imanakum tidaklah Allah akan sia-siakan iman kamu atau solat kamu dekat surah baqarah jadi ayat ni wa ma kana liyudhi'a imanakum ni tidaklah Allah hendak mensia-siakan solat kamu ni ataupun iman kamu ayat ni ahli sunnah guna untuk menetapkan bahawa iman ni qaulun amal. Percakapan dan perbuatan anggota. Sebab apa? Sebab ayat tu menggunakan perkataan iman merifer kepada solat. Yang solat ni perbuatan anggota. Jadi ini menunjukkan bahawa iman merangkumi perbuatan anggota. Wa kana liyudhi'a imanakum. Iman kat situ merujuk kepada solat. Maksudnya apa? Ayat ni cerita tentang asalnya sahabat Nabi SAW dengan Nabi lah. Mereka solat menghadap ke Baitul Maqdis Kemudian dipindahkan kiblat menghadap ke Kaabah Jadi bila pindah ke Kaabah Sebahagian sahabat takut Solat-solat yang sebelum ni dilakukan menghadap ke Baitul Maqdis tu Tak ada pahala Ataupun sia-sia Untuk mengelak perkara tu, untuk membuang uh, Idea tu Allah turunkan ayat ni Untuk menenangkan hati para sahabat dengan Nabi SAW Bahawa solat-solat yang selama ni mereka lakukan Tidak sia-sialah Tapi ayat ni refer solat pakai apa? Perkataan iman So ayat ni refer solat dengan perkataan iman. Jadi ini menyokong pendapat ahli sunnah iaitu iman qaulun amal. Iman ni adalah perbuatan anggota dan ucapan lisan dan ucapan hati. Okey. Ada orang akan berhujah, ahli kalam akan cakap kat kita. Tapi definisi iman dari sudut bahasa adalah membenarkan dengan hati je. Tak tak payah pun perbuatan anggota ni. Iman hampir kesepakatan ulama bahasa Arab iman ni adalah atas diq membenarkan dengan hati. Perbuatan anggota masuk tak dalam im dalam iman mengikut definisi bahasa ni tak masuk. Ikut bahasa, definisi bahasa, perbuatan anggota tak masuk. Okey. So macam mana ahli sunnah berhujah dengan mereka? Ahli sunnah guna kaedah usul fiqh. Ahli sunnah kata bila berlaku pertembungan antara lafaz kita nak faham lafaz dari sudut bahasa dan nak faham lafaz dari sudut syarak kita dahulukan yang kita faham dari sudut syarak sebab sekarang syarak datang, syarak bagi tahu iman ni tak khusus pada membenarkan dengan hati saja. Tapi bahasa cakap membenarkan hati saja. So kita nak lebih ke mana? Kesepakatan ulama usul fiqh, ijma' ulama usul. Ijma' ulama usul kita kena dahulukan penggunaan syarak. Ya, sebab tu kata Syekh Sayyidi Abdullah Al-Alawi, ulama' Marutania, beliau ada syair dalam imam usul fiqh, nama dia Maraqis Su'ud. Wallafzu mahmulun ala syar'i in lam yakun fa mutlaqul urfi. Wallafzu mahmulun ala syar'i in lam yakun fa mutlaqul urfi. Lafaz ni pertama sekali kita faham dia dari sudut syarak dulu. Kalau tak boleh baru tengok dari sudut bahasa ke uruf dan sebagainya. Jadi ulama ahli sunnah guna kaedah usul fiqh untuk menetapkan akidah ahli sunnah. Menunjukkan bahawa usul fiqh ni function dia sampai ke ilmu akidah. Kalau tak ada usul fiqh macam mana kita nak berhujah dengan Depa tadi yang cakap iman tu semata-mata menangkan hati. Nampak? So kita nampak dekat sini ilmu usul fiqh kebagi kesan dekat ilmu akidah. Lagi contoh lain. Ayat yang sama sebelum dia. Wa ma ja'alnal qiblata allati kunta 'alayha illa li na'lama man yattabi'ur rasul mimma yanqalibu 'ala aqibai. Ayat ni bercerita tentang tidaklah kamu jadikan kiblat kamu yang sebelum ni tu, maksudnya Baitul Maqdis tu kecuali kemudian kami pindahkan ke Mekah masih Masjidil Haram kecuali untuk tengok siapa yang ikut Rasul dan siapa yang tak nak ikut Rasul. Illa lina'lamu may yattabi'u Rasul mimman yanqalibu 'ala aqibah. Kita nak tengok siapa yang ikut Rasul dengan siapa yang tak patuh dah. Kan? Maksudnya mengubah kiblat ni ujian kepada para sahabat. Nak tengok mereka betul taat ke, taat atau tidak dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi bila berlaku perubahan kiblat Allah nak uji dan nak tengok siapa yang hati dia masih lagi taat kepada Rasulullah SAW dan siapa yang tak taat. Okey. Ayat ni kata, ayat tu bunyi ni wama ja'alnal qiblatal lati kunta 'alaiha illa lina'lama kecuali untuk kami mengetahui lina'lama ni ayat ni ada dekat first juzuk kedua ayat musrat pertama juzuk kedua illa lina'lama kecuali untuk supaya kami mengetahui lam ni kat sini lina'lama lam ni ulama bahasa kata ini lam at-ta'lil lam untuk bagi tahu sebab ilmu usul fiqh kata satu hukum tu dia berlega tentang sebab dengan sebab dia lah. Jadi kenapa Allah buat begini? Allah buat memindahkan kiblat ni sebab dia adalah untuk mengetahui mana yang taat mana yang tak taat. Okey. So lam dekat sini, lam ta'lil ni dipanggil lam ataupun lam ta'lil atau lam musabab. Iaitu lam yang nak bagi tahu sebab kenapa Allah buat. Okey. Macam mana kita nak berhujah dengan ilmu akidah? Ini dalil ahli sunnah wal jamaah nak kata bahawa perbuatan Allah ni bersebab af'alullah mu'allalah. Selain ahli sunnah wa jamaah, antaranya kelompok ahli kalam lah, mereka kata Allah buat satu perkara tanpa sebab. Bagi mereka, af'alullah ghair mu'allalah. Allah buat satu perkara bukan bersebab. Sebab apa? Bagi mereka, kalau Allah buat satu perkara tu ada sebab atau objektif, seolah Allah ni ada perkara yang kuasai dia atau dorong dia untuk buat satu perkara. Sedangkan Allah ni maha berkuasa, tak ada apa boleh dorong dia. Mereka guna logik akal lah. Jadi mereka menafikan yang Allah buat satu perkara ni ada objektif atau ada sebab. Mereka menafi asbab ataupun nafyu at-ta'lil an af'alillah. Ni dalam ilmu akidah dia panggil isu menafikan sebab daripada perbuatan Allah. So Allah buat semua perkara ni tanpa sebab. Ahli sunnah kata Allah buat semua bersebab. Dalil dia apa? Lina'lama. Lam tu jelas nak bagi tahu supaya kami, maksudnya Allah nak bagi tahu sebab ni memang untuk uji siapa yang taat, siapa tak taat. So kita guna usul fiqh untuk akidah lagi. <tuh> itu dah dua dah. Ada banyak lagi. Okay, saya bagi lagi satu. Saya bagi lagi satu. Yang ini saya dah pernah sebut sebelum ni dekat kuliah syarah ilmu atin itiqad. Iaitu macam mana Imam Syafi'i berhujah dengan ayat dalam surah Al-Mutafifin tu. Kala innahum al rabbihim yawma idhilla mahjubun. Isu melihat Allah pada hari kiamat. Macam mana Imam Syafi'i guna usul fiqh untuk membuktikan ahli sunnah kata, ya Allah boleh dilihat pada hari kiamat. Ayat dekat surah Al-Mutaffifin tu bagi tahu bahawa antara azab yang paling berat kan? Antara azab dan siksaan yang paling berat untuk orang kafir ni adalah bila mereka dimasukkan dalam neraka mereka terhalang daripada melihat Tuhan. Innahum ar-rabbihim yawma idzin lamahjubun. Sesungguhnya mereka pada hari itu mahjub terhilang terhijab daripada melihat bukan terhilang terhijab daripada melihat Tuhan mereka ayat ni datang nak menceritakan tentang konteks siksaan tu so, antara siksaan bukan je mereka ni kena siksa teruk dengan malaikat apa semua siksaan yang lagi teruk yang macam psikologi dengan mental adalah nak tengok Tuhan pun tak boleh sebab apa sebab kenapa benda tu jadi satu siksaan sebab mereka tahu dan mereka cemburu bahawa ahli syurga boleh tengok Tuhan okey jadi macam ni Imam Syafi'i Ibn Hujah. Imam Syafi'i guna ilmu kaedah dalam usul al fiqh nama dia mafhum mukhalafah. Seperti mana azab yang paling berat untuk orang kafir adalah tak boleh melihat Allah. Maka itu menunjukkan kepada kita, kita faham di sebalik teks tu apa? Kita faham di sebaliknya bahawa antara nikmat yang paling besar untuk orang beriman adalah boleh melihat Allah. Seperti mana azab paling berat adalah terhalang daripada melihat Allah, seperti itu juga nikmat yang paling besar adalah boleh melihat Allah. Imam Syafi'i itu guna tu. Ini Imam Ibnu Katsir dan sebagainya riwayatkan dalam kitab tafsir mereka lah. So ini Imam Syafi'i sendiri guna kaedah usul fiqh, pembahasan mafhum mukhalafah dalam usul fiqh untuk membuktikan ahli sunnah kata boleh melihat Allah dekat syurga. Ini tiga tiga masalah dalam akidah dah yang saya sebutkan. Ulama berhujah, ulama ahli sunnah berhujah guna apa? Guna usul fiqh. So jangan jangan kita dengar usul fiqh kita macam oh ni fiqh je akidah tak masuk. Ya eh, tak? Sebab so, tu Syekh Uthaimin pun Syekh Uthaimin dalam kuliah beliau beliau banyak kali kata, usul fiqh ni kita jangan fikir dia usul untuk fiqh aja, dia usul untuk tauhid pun boleh. Dan memang betul lah apa kata Syekh Uthaimin rahimahullah. Itu terhadap isu akidah. Kita nak ambil isu hadis. Kita nak ambil isu hadis. Hadis yang masyur, uh, riwayat Bukhari ada, Muslim pun ada. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, Idza staqaza ahadukum min nawmihi fala yaghmis yadahu fil ina' hatta yaghsilaha thalathatan li'annahu la yadri ayna batat yaduhu Apabila salah seorang daripada kamu bangun daripada tidur janganlah dia mencelup tangan dia dalam bekas air melainkan dia membasuh tangan dia tiga kali kerana dia tak tahu waktu dia tidur tu tangan dia pergi mana Li'annahu la yadri aina batat kerana dia tak tahu waktu dia tidur tangan dia pergi mana. Hadis ni Hadis ni saya nak highlight nak tunjuk bahawa yang nak jadi pakar hadis pun kena faham usul fiqh. Yang nak jadi pakar hadis pun kena faham usul fiqh. Bagi orang yang belajar hadis, apa yang dia tahu tentang hadis ni, dia akan tahu hadis ni sahihlah. Dia akan Imam Bukhari dan Muslim. Macam mana seorang tu nak faham hadis ni? bila dia kata bila Nabi SAW bersabda idza staiqadha hadukum min naumihi bila seorang bangun daripada tidur tidur apa ni tidur yang nyenyak ke tak nyenyak ke tidur waktu malam ke waktu siang min naumihi fala yaghmis yadahu janganlah dia celup tangan dia dalam bekas air jangan dekat sini maksudnya makruh ke kalau dia celup tak apa tapi makruh maksudnya tak patut celup lagi pat, lagi bagus tak celup ataupun haram celup fala yaghmis yadahu fil ina hatta sehinggalah dia yaghsilaha thalasan sehinggalah dia basuh tangan dia tiga kali tiga kali ni memang kena tiga ke ataupun tiga kali ni saranan je tiga maksudnya sekali pun boleh liannahu la yadribat ayna batat yaduhu kenapa kena buat macam tu sebab dia tak tahu tangan dia kat mana waktu tidur adakah maksud dia kalau dia tahu tangan dia waktu dia tidur tak payah basuh dah dia ada CCTV dia tengok dia tidur, oh tangan dia waktu dia tidur tak seluk kat dalam mana-mana bahagian badan dia yang ada najis lah. Maksudnya ada CCTV okey ke? Ataupun diikat tangan dia ke, kat tiang, dia tak payah basuh dah ke? Ataupun tak kisah lah. Dia ikat ke, tak ikat ke, dia nampak tangan dia ke, dia pasang CCTV ke tidak, dia kena basuh. So persoalan-persoalan ni, apa yang siapa yang akan jawab? Ilmu sulfik akan jawab. Kalau ilmu sulfik kita tak tahu, kita akan faham hadis ni apa? Ikut dan macam tu je lah. Kita main teka-teka je. Kita kita dengar hadis ni, kita cakap, oh kena basuh lah kot. Tiga kali, semua apa tidur tak tahu tidur siang ke tidur malam saya pun tak tahu saya mentam dia. So ini menunjukkan kalau tak ada usul fiqh hadis tu sahih sekalipun kita tak boleh ambil faedah. Kita tak boleh ambil faedah. So saya bagi contoh untuk hadis ni kan. Macam mana ulama tengok hadis ni? Pertama ulama bahas, ulama kata tidur kat sini malam ke ataupun tidur umum. So mazhab balik kata tidur malam. Sebab hadis tu kata la yadri ayna batat yaduh. Dalam bahasa Arab bata ni albayat atau albaitutah ni maksud dia tidur malam. So hadis ni khusus untuk orang bangun tidur malam je. Itu siapa kata? Mazhab Hambali kata. Selain mazhab Hambali an antaranya mazhab an Syafi'i, mereka kata tak hadis ni tak khusus pada waktu malam. Sebab apa? Sebab dua. Satu perkataan bata dalam bahasa Arab maksud dia bermalam satu. Kedua maksud dia kita cakap uh, dalam keadaan sebegitu. Maksudnya tak, kerana dia tidak tahu keadaan tangan dia tu. Maksudnya bata ni boleh jadi bermaksud dalam keadaan sebegitu ataupun khusus pada ataupun maksud dia pada waktu malam. Satu kata pada mana-mana waktu, satu kata pada waktu malam. So dalam bahasa Arab bata ada dua maksud. Pada waktu malam atau pada mana-mana waktu. Itu satu. Kedua mazhab Ambali kata, uh, mazhab Syafi'i kata, Walaupun Nabi walaupun dalam hadis lain riwayat Ahmad Nabi SAW alaihi kata man min nawmil lail siapa bangun daripada tidur malam. So, lah hadis kedua ni support pandangan mazhab Ahmadi lah iaitu kata hadis ni khusus untuk tidur malam. Tapi mazhab Syafi'i kata oh yang ni tak pakai sebab apa? Bila Nabi SAW sebut tidur malam tu bukan Nabi maksudkan hukum ni khusus kepada orang tidur malam sahaja tapi kebetulan ataupun kebiasaan orang tidur ni waktu malam lah. So Nabi SAW sebut tidur malam tu, malam tu bukan sebab syarat tapi itu kebiasaan orang. Itu kebiasaan orang. So kebiasaan ni ulama usufi tak jadikan syarat. Maksudnya Nabi SAW sebut, kata, Nabi SAW kata tidur malam, malam tu bukan syarat. Nabi SAW sebut tu sebab oh, kebiasaan orang memang tidur malam lah. Tapi kalau dia tidur siang, hadis ni pun terpakai juga macam tu. So yang tu lama usul fiqh kata kharaja makhrajal ghalib. Maksudnya nabi sebut perkara ni sebab dia kebiasaan orang. Ya, nak bagi saya nak bagi contoh lagi jelas apa maksud kebiasaan ni dalam al-Quran kata la ta'kulur riba ad'afa mudha'afa. Jangan jangan makan riba ad'afa mudha'afa. Berganda-ganda. Adakah ayat Quran tu kata oh boleh makan riba satu ganda je? Ayat tu kata tak boleh makan riba ad'afan mudha'afah. Maksudnya 3 4 5 6 7 kali ganda ke atas tak boleh lah. So dua ganda boleh. Ayat tu kata la ta'kulu riba ad'afan mudha'afah. Jangan makan riba 3 4 5 ganda ke atas. Adakah dua ganda boleh? Ijma ulama dua ganda pun tak boleh, satu ganda pun tak boleh. Kenapa? Sebab ayat tu bila dia kata jangan makan tiga ganda ke atas lebih tu, itu kebiasaan orang. Waktu tu musyrikin Mekah kalau depa buat riba, depa memang akan tiga ganda ke atas. Tapi kebiasaan tu bukan syarat dekat situ. Kebiasaan tu hanya nak menceritakan keadaan. So seperti mana ayat Quran tadi kata, berganda-ganda tu hanya nak menceritakan keadaan bukan syarat. Begitu juga dekat hadis tadi tu. Bila kata tidur malam. So tidur malam tu bukan syarat. Maksudnya Nabi Sallallahu bukan kata oh syarat dia buat hukum ni adalah kalau dia bangun dia boleh tidur malam. Tak. Dia hanya kebiasaan. Nampak? So kita nampak dekat sini perbahasan tentang isu aa, tidur malam ke tak tidur malam. Kemudian tiga kali. Tiga kali tu memang kena tiga kali ke ataupun tak baik tiga kali. Ada perbahasan yang panjang tentang hadis tu. Cuma apa yang saya nak highlight kan, saya nak bagi tahu kat sini adalah kalau kita tak tahu usul kita akan pening dengan hadis tu. Kan ya, kita akan pening dengan hadis tu. Saya bagi satu lagi permasalahan berkaitan dengan hadis tu eh. Satu lagi permasalahan. So ulama bahas ulama bahas basuh tangan ni wajib ke ataupun sunat? Kan? Ya, Nabi SAW kata jangan celup tangan dalam air. Okey. Singgalah dia dah basuh tiga kali. Sehinggalah dia dah basuh tu, kena basuh tu wajib ke sunat? Jumhur ulama kata sunat, mazhab Ambali kata wajib. Macam mana mazhab? Okey, kita tengok. Macam mana jumhur kata sunat je basuh? Jumhur kata sunat je basuh tak wajib sebab penghujung hadis tu. Pengunjung hadis tu kata, kita tak tahu dekat mana kita letak tangan kita waktu kita tidur. Kita syak. Kita tak tahu kat situ maksudnya kita syak. Entah-entah bersih ke tak bersih tangan aku. So ulama usufiq kata, kaedah dia. Satu perkara yang kita syak, dia tak boleh wajibkan kita buat. Perkara yang syak tak mampu buat satu perkara jadi wajib. Kaedah dia, perkara yang syak tak akan mampu, tak akan buat satu perkara jadi wajib. Saya bagi contoh. Eh. Kalau tuan-tuan dan perempuan syak ada najis dekat baju. Wajib ambil wuduk tak? Siapa rasa wajib ambil wuduk? Cuba angkat tangan nak tengok. Syak ada najis kat baju orang, wajib tak ambil wuduk? Siapa rasa wajib? Semua kat sini kata tak wajib eh? Ada ada hujah? Ada dalil apa-apa? Ah ha, bagus, betul. So kaedah dia al yaqin la yazul lah. Kan? So syak dia tak mampu mewajibkan satu perkara, satu hukum. Jadi kalau kita syak tangan kita suci ke tak suci bila kita tidur, Nabi SAW kata kan kita tak tahu kan tangan kita waktu tidur tu suci tak suci. So boleh tak kita guna syak tadi untuk kata wajib basuh tangan? Tak boleh. So sebab itulah mazhab jumhur kata sunatnya. Tapi mazhab Hanbali kata wajib. Kenapa Hanbali kata wajib tu ada perbahasan panjang. Tapi saya nak highlight dekat situ betapa ilmu usul ni bagi kesan. So bila syak, syak tak cukup untuk mewajibkan hukum. So kaedah dia al-illah al, al Kah la tujibul hukum. Illah yang kita syak tak mewajibkan hukum. So perkara ni yang saya bahas ni Yang saya bahas agak berterabur lah Tapi saya nak highlight kan ni Adalah nak tunjuk betapa Kalau tak ada sufi Kita memang Pening nak faham hadis Sebab itulah kata Sufyan bin Uyainah Guru Imam Syafi'i Wafat 198 hijrah Kata Sufyan bin Uyainah al hadis ni al hadis madillah Illa lil fuqaha Hadis ni satu padang yang menyesatkan kecuali bagi fuqaha' Al hadith madillatun illa lil fuqaha. Kata siapa? Guru Imam Syafi'i So kalau tak ada orang yang faqih, tak ada orang yang tahu usul, kita bawalah 10000 hadis so wahai depan dia pun dia pun, tak, dia pun tak dia pun tak boleh faham dan tak boleh nak beramal. Dia pun tak faham dan tak boleh nak beramal. Itu tentang aplikasi uh, ilmu sufik dalam hadis ataupun fiqah lah. Sekarang nak saya nak sentuh tentang isu tak ada dalil. Perkataan tak ada dalil ni ni pandangan pribadi saya lah, saya cukup tak berkenan. Sebab, okay, tak ada dalil tu kalau dia berbahas tentang orang sesat punya pandangan ke ahli bid'ah ah ke tak apa. Ahli bid'ah ah dengan orang sesat memang tak ada dalil belaka. Ini, ini bila dia bahas tentang isu fiqah atau isytihad ulama. Sebelum kita bahas tu, kita kena faham. Kita kena beradab dengan ulama lah. Kita kena beradab dengan ulama. Bukan kita kata mereka maksum. Sama sekali tidak. Cuma kita kena faham, saya nak bagi gambaran mudah dia kalau kita yang lekeh ni pun kadang-kadang kita jumpa dalil tak kala ulama yang lagi 10 kali ganda 1000 kali ganda lebih dari kita ni tak jumpa dalil tu so kita jangan mudah cakap oh tak ada dalil ulama ni kata tak ada dalil saya bagi contoh mudah saya nak bagi contoh yang orang biasa kata isu ni tak ada dalil tapi sebenarnya ada dalil bahkan sebenarnya ikut mazhab dia dan usul dia dia kena keterima kata ada dalil saya bagi contoh eh ha? isu kulit babi boleh ke tak guna kan Uh, kulit babi ni sama macam anjing tak kena kena samak tujuh kali jadi najis moral Allah ke ataupun kulit babi ni suci kita boleh guna untuk buat bag dengan kasut kulit saya ada pernah jumpa beberapa asatizah yang kata secara jelas isu kulit babi tak ada dalil mereka kata dengan penuh confident kulit babi ni najis moral Allah kena basuh tujuh kali tak ada dalil tuan-tuan dan perempuan pernah dengar tak siapa sini pernah dengar yang kata isu kulit babi ni tak ada dalil jumpa angkat tangan ada seorang lagi tak ada saya pernah dengar daripada mulut seorang ustaz dia kata depan saya isu kulit babi ni tak ada dalil. So pandangan yang kuat adalah kulit babi ni suci. Okey. Bagi ulama yang kata ada dalil, Iaitu itu mazhab Syafi'i dengan Hambali lah. Mereka kata mereka kias babi atau khinzir ni dengan anjing. Okey, sebab apa? Sebab babi ni kalau kita tengok ciri-ciri dia, dia dia lagi teruk daripada anjing dari semua sudut. Ulama sepakat. Ulama sepakat haram makan. Ulama sepakat dia tu najis aini. Maksudnya anjing e, babi bukan macam lembu. Lembu tak najis aini. Kita pegang dia. Kalau tak ada apa-apa dekat badan dia tu, suci je. Kalau tak ada najis kat apa, kita pegang lembu, tak perlu pun kita ambil wuduk balik ke apa. Babi najis aini. Dia punya zat dia sendiri najis menurut kesepakatan ulama. So dia haram dimakan sepakat sepakat ulama badan dia najis sepakat ulama cuma najis tu tahap macam mana mughalazah tak mughalazah tu khilaf dia cuma dari sudut dia najis ke tidak semua sepakat ulama kata ulama sepakat babi tak boleh bela la yajuz iqtina'uhu tak boleh bela la yajuz shira'uhu wala bai'uhu jual jual tak boleh beli tak boleh yang empat-empat ni semua ada pada anjing semua ada pada anjing itu anjing ni tak boleh jual beli semua So babi disebabkan sama dia punya sifat dia dengan anjing dari empat-empat sudut ni. Bahkan dia lebih lagi sebab anjing kita boleh bela. Betul tak? Kalau nak jaga kebun dan sebagainya. Adapun babi ni haram bela mutlakan. Ikut ulama, ijma ulama haram bela mutlakan. Mutlak. Anjing kita boleh bela kalau nak jaga kebun dan sebagainya. So dia lagi teruk daripada anjing lah. So bila nampak macam ni, Imam Syafi'i dan Imam Ahmad buat apa? Buat kias aula. Kias Aula ni kata, kalau anjing yang lagi teruk sifat-sifat dia, dia dengan babi ni pun dah hadis kata secara jelas, idza walagal kalbu fi ina yahdikum falyaghsilhu sab'an ulahu nabi turab jika seekor anjing jilat cawan kamu ke apa, basuh dengan air tujuh kali salah satunya dengan tanah. Kalau dengan anjing pun dah hukum dia macam ni, apatah lagi babi yang lagi teruk sifat-sifat dia. So mereka guna kias Aula. Okey. Kias ni dalil tak? Dalil ikut empat-empat ulama. Sebab tu kata Sheikh Amir Bahjat dalam syair beliau dalam usul fiqh, "Wa thaniyan adillatu min hakhtulif fihi wa ba'dhum bil wifaqiyyat tasif." Dalilnya ada yang diperselisihi dan dipersetujui. Yang dipersetujui ni apa? Empat. Fihi wa ba'dhum bil wifaqiyyat tasif wa hiya al-kitab sunnatul ijma'u qiyasuha fi ghairiha niza'u. Kitab sunnah ijma' qiyas. Dalil tak? Dalil. So mazhab Syafi'i dengan Hambali yang kata babi punya kulit tu tak boleh pakai, ada dalil tak? Ada. Dalil disepakati tak? Disepakati kias. So macam mana boleh kata tak ada dalil pula? Satu. Isu lain yang kata tak ada dalil adalah isu nak kodok solat. Tinggal sengaja. Kodok solat tinggal sengaja. Ini isu masuk, kita selalu dengar. Sebagai Al-Satizah kata tak ada dalil. Betul tak? Sebab hadis hanya kata, dalam hadis Sahih Bukhari, Nabi SAW sabda, Man nama an salatin au nasiyaha fal yusalliha idza dzakarha atau kama qal sallallahu alaihi wasallam siapa yang tinggal solat sengaja ataupun terlupa eh sengaja siapa yang tertidur ataupun terlupa maka hendaklah dia qada balik solat dia bila dia ingat okey hadis tu just kata siapa yang terlupa atau tertidur ada tak dia kata kalau tinggal sengaja tak ada kan so hadis tu tak kata tentang kalau tinggal sengaja betul tak okey so ada setengah asatizah kata tak ada dalil atau hadis jelas tak ada dalil lah, tak ada dalil jelas yang kata kalau tinggal sengaja kena kodok solat mereka kata tak ada dalil sebelum kita pergi ke tak ada, isu tak ada dalil ni kita kena tahu isu kodok solat ni kalau tinggal sengaja ni pandangan siapa? empat-empat mazhab empat-empat mazhab kata kalau tinggal dengan sengaja kena kodok solat so bila empat-empat mazhab kata mestilah ada dalil kan? mustahil lah empat-empat mazhab ni sepakat kata kena kodok tiba-tiba tak ada dalil yang kata tak payah kodok ni siapa? Ibn Hazm, dan pendapat Ibn Taymiyyah Ibn Qayyim lah. Rahimallah jami. Okay. So apa dalil yang kata kena kodok ni? Dalil dia adalah hadis tu sendiri. Kita pakai mafum mukhalafah. So Nabi Muhammad SAW kata bila dia tinggal sebab dia terlupa ataupun tertidur maka dia kena kodok bila dia ingat. Mafum hadis ni kalau dia tinggal kalau kalau dia tinggal macam tu kena kodok apatah lagi kalau dia tinggal sengaja. Sekarang ni syarak. Syarak anggap lupa dengan tidur sebagai keuzuran tak? Keuzuran. Kalau kita tertidur kat rumah kita, tak ada orang nak kejutkan, kita terlepas waktu solat berusa, tak berusa. Kalau kita dah ada set lam dan sebagainya lah, kita tak bangun juga. Syarak memang anggap tertidur atau terlupa ni keuzuran. Dalam hal yang sepatutnya benda ni dianggap keuzuran pun syarak kata kena kodok. Kalau tak ada uzur, tinggal sengaja. Pasti lagi kena kodok. Dia pakai mafum mukhalafah aulawi situ ada dua pendapat satu ulama pakai mafhum pendapat jumhur mazhab anafi tak pakai mafhum mazhab mereka tak ada mafhum mereka pakai kias mereka pakai kias either apa pun yang penting mereka pakai dalil lah so yang pakai mafhum dalil dia apa the same hadith so kalau orang tanya mazhab yang pakai mafhum ni dalil kamu kata kodok solat eh, kodok solat tinggal sengaja ni wajib apa hadis yang sama hadis yang sama kamu kata tak kata kena kodok solat kalau tinggal sengaja saya kata hadis yang sama tu pun kata kena kotak solat kalau tinggal sengaja kalau tanya mazhab Hanafi dia kata macam mana kau kata kena wajib kotak solat pakai kias kalau mazhab Hanafi tak pakai mafum either way ada dalil tak? ada dalil nampak? so boleh tak kita senang kita cakap tak ada dalil tak ada dalil ini Quran sunnah hijma' ni kias kias pun dalil empat-empat sepakat So kita tak boleh bermudah kita cakap, nampak benda ni tak tak nampak hadis, tak jumpa hadis kita cakap tak ada dalil. Macam yang lagi senang orang cakap kunut subuh kunut subuh tak ada dalil sebelum ya kita kalau kita nak bahas isu kunut subuh panjang cuma just nak tengok logik lah yang kata ada kunut subuh ni siapa Imam Malik dengan Syafi'i Imam Syafi'i Imam Malik dengan Imam Syafi'i ni muhadis bukan muhadis biasalah antara orang yang paling hebat hadis zaman mereka dan sampai lah kiamat takkanlah dua imam ni tiba-tiba fatwa ada kunut subuh perkara tambahan dalam ibadah tu tanpa ada dalil logik akal je so sebab tu lah bagi saya kita kena slow down bila kita bahas isu fiqah kita slow down nak cakap tak ada dalil bahkan bukan je nak cakap tak ada dalil tu kita kena slow down kita nak cakap yang kuat yang rojah itu pun kena slow down sebab apa tuan-tuan dan perempuan yang dirahmati Allah sekalian sebab isu rojah tak rojah ni rojah ni maksud dia apa rojah ni yang kuat yang sahih kan yang kuat dan sahih ni benda subjektif subjektif. Maksudnya apa? Untuk seseorang dengan kadar ilmu dia tu, mungkin dia nampak yang ni kuat. A. A ni dengan kadar ilmu dia, dia nampak pandangan ni kuat. B dengan kadar ilmu dia yang berlainan, dia mungkin nampak pandangan lain kuat. Jadi bila seorang ustaz kata inilah rajih, dalam isu khilaf, eh? bukan isu ijma' Dalam isu khilaf, bila dia kata inilah rajih, rajih kat situ betul-betul kuat ke ataupun ada kemungkinan mentantah itu pun tak kuat? Ada kemungkinan tak? Ada kemungkinan. Sebab rojih ni dia subjektif. Mungkin bagi ustaz ni dia nampak kuat. Berdasar ilmu dia lah. Ustaz lain yang mungkin lagi alim, yang mungkin lagi tahu banyak, mungkin dia nampak kuat pandangan lain. Ustaz C datang, yang lagi alim daripada dua-dua yang pertama ni, dia nampak yang lain pula kuat. Sebab dia tahu lagi banyak, nampak? So rojih, bukan bila seorang ustaz tu cakap rojih, ha itulah rojih, confirm. Tak. Ya, kita kena faham itu dulu. Bila ustaz ni kata rojih yang sahih, Al-Aqwa, Al-Asah, Al-Arjah, apa dia nak kata sekalipun, kalau benda tu isu khilafiyah, dia tak boleh nak jazamkan, dia tak boleh kata 100% inilah pandangan yang betul. Siapa berlawan aku, confirm salah, tak boleh. Paling maksima dia boleh cakap adalah, ini apa yang nampak kuat di sisi saya, berdasarkan ilmu saya, berdasarkan kaedah-kaedah ilmu usul. Ha. Tapi mungkin tuan-tuan atau perempuan tuan -tuan yang ada kat sini yang lagi tahu, kaedah ilmu usul mungkin nampak kuat yang lain pula. Ha. Itu dia boleh kata, ya. Yeah. Kalau dia kata yang kuat di sisi saya, yang sahih di sisi saya, di sisi saya tu kena tambah yang kuat di sisi ulama mazhab Syafi'i, yang kuat di sisi mazhab Hambali. Am ha. Maksudnya rajih dia terkait dengan mazhab dan sebagainya itu, itu, logik. Maksudnya dia kata yang kuat dalam mazhab Hambali macam ni, kuat dalam mazhab Syafi'i macam ni, okey. Tapi adakah okey yang kuat di sisi Tuhan, yang kuat yang benar di sisi Allah boleh tak dia kata macam tu? Inilah pandangan yang benar di sisi Allah. Daripada banyak-banyak khilaf boleh tak dia katanya tu? Mustahil boleh. Mustahil dia boleh kata tu. So bukan benda main-main. Akidah kita kena jaga, syariah kita kena jaga juga sebab tu Imam Ibn Al-Qayyim buat kitab dalam usul fiqh nama apa I'lam Al-Muwaqqi'in apa maksud dia I'lam Al-Muwaqqi'in Ar-Rabbil al Alamin pemberitahuan kepada tukang sain bagi pihak Tuhan mufti ni Muwaqqi' Ar-Rabbil al Alamin mufti ni tukang sain bagi pihak Tuhan Allah ada letakkan hukum tertentu, mufti ambil, mufti sign bagi nama Tuhan untuk kata, okay, hukum benda ni macam ni macam ni al muwaqqi' ar rabbil alamin bukan benda main-main dia tu seolah wakil Tuhan untuk bagi tahu hukum ni apa hukum ni apa so maqamul ifta maqam berfatwa maqam bahas isu fiqh ni bukan maqam yang boleh dimasuk oleh siapa-siapa dia adalah satu maqam satu kedudukan yang hanya boleh di masuk oleh orang-orang yang betul-betul kuasai ilmu je kalau tak habillah kan kalau tak semua orang nak cakap ikut apa dan dia, ha itulah yang kita dekat kita cakap awal-awal tadi, -awal. kita jumpa ada orang yang mungkin tukang syah pun dia cakap pasal isu akidah. Berarti ni hal gitu. Kan? Nauzubillah min zalik. So sebelum saya habis malam ni, uh, saya just nak cerita sikit lah So siapa kat sini tahu orang pertama yang tulis dalam ilmu usul Siapa tahu? Boleh angkat tangan. Imam Syafi'i. Okey, semua tahu kat sini kan? Imam Syafi'i tulis. Sebelum Imam Syafi'i ada tak ilmu usul ada tak? Sahabat-sahabatnya dengan tabi'in rasanya ada tak? Tahu. Mereka tahu. Kata ya, Syekh Sayyidi Abdullah Al-Alawi itu dalam syair beliau, beliau kata, Awalu man sannafa fil kutubi Muhammad ibn Syafi'i al-Muttalibi. Orang pertama tulis ilmu sulfi ini adalah Imam Syafi'i lah. Wa ghairuhu kana lahu saliqah mithlu alladhi lil urbi min khaliqah. Selain Imam Syafi'i, ilmu sulfi itu dah ada saliqah secara semula jadi mislul ladzi lil urbi min khaliqah seperti mana orang Arab dah boleh cakap Arab sejak lahir maksudnya sahabat dengan tabiin ilmu sufi itu dah embedded dah install dalam diri mereka awal-awal lagi tanpa perlu belajar pun sebab mereka ni ada salikah salikah semula jadi seperti mana Nabi SAW dengan Sayyidina Umar kalau kita jumpa mereka kita bawa kitab Nahu tuan-tuan bawa kitab Nahu jumpa Sayyidina Umar fa'il marfu' maf'ulun bihi mansub Saynoma tahu tak Sayyidina tak tahu bawa tamyiz hal i'rab ni i'rab tu saya nak Umar mungkin tak tahu pun istilah-istilah i'rab -istilah dengan nahwu ni tapi saya nak Umar cakap bahasa Arab fasih tak lagi fasih daripada semua orang yang wujud kat muka bumi sekarang lagi tepat bahasa Arab daripada semua pakar bahasa Arab kat muka bumi sekarang sebab apa ilmu tu waktu tu saliqah dia kita nak cakap macam mana dia install dalam diri dia tu dah dah mengalir dalam badan dia orang terkemudian yang buat kaedah berdasarkan pandangan mereka pandangan sahabat dalam bahasa Arab dan juga usufik ni So, sebelum zaman uh, Imam Syafi'i, sahabat dah tahu dah dan dalil jelas ada dalam sahih Muslim. Dalil dia jelas ada dalam sahih Muslim bila turun ayat Quran. أَعُوذُ بِاللَّهِ مَنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ وَأَنذِرْ ashiratakal الْأَقْرَابِينَ Bagilah peringatan, dakwah secara jahar kepada ahli keluarga kamu yang terdekat. So, ayat ni turun nak suruh Nabi SAW mulakan dakwah secara jahar. So Nabi SAW kumpul semua Quraisy lah dekat bukit apa? Ya, tak ingat nama bukit. So kumpulkan semua Quraisy. Apa apa kata saya nak Abu Hurairah bila riwayatkan hadis ni? Abu Hurairah kata bila Nabi SAW kumpul semua Quraisy untuk berdakwah secara jahar ni, secara terang-terangan ni, Abu Hurairah kata fa'amma wa khassa. Nabi SAW mula-mula umum, buat secara umum kumpul semua orang Quraisy, kemudian cakap secara khas, secara khusus. Sebab apa? Nabi SAW address setiap satu bani Ya Bani Abdul Muttalib Angkidhu anfusakum minan nar Ya Bani Hashim Angkidhu anfusakum minan nar Ya Bani, ya bani. Kemudian Nabi SAW Berdialog secara khusus kepada satu bani Wahai bani sekian-sekian Selamatkan diri kamu daripada neraka Wahai bani sekian-sekian Selamatkan diri kamu daripada neraka Wahai bani sekian-sekian Selamatkan diri kamu daripada neraka Aku ni Rasulullah okay. Nabi SAW Dialog satu-satu bani Awal-awal Nabi SAW kumpul semua Quraish Daripada banyak Quraish ni Dalam tu ada banyak bani semua tu Nabi SAW kemudian address Satu-satu So kemudian Nabi SAW umum fa'amma kemudian Nabi Idris satu-satu fa'khasa. Itu ilmu usul fiqh. Kita belajar am khas, am khas usul fiqh tu Abu Hurairah kata lah dalam hadis Muslim. So ada tak usul fiqh dalam zaman sahabat? Hadis tu jelas kata ada. So Abu Hurairah pun faham apa yang Nabi SAW buat tu al-umum wal khusus fa'amma wa khasa. Okay. So tak ada timbul isu oh Imam Syafi'i punya bida'ah ni usul fiqh. Macam liberal lah. Kalau tuan-tuan dan perempuan nak tahu, liberal lah yang kuat dua kata yang usufiq ni reka Imam Syafi'i. Kono Imam Syafi'i datang daripada poket dia sendiri. Ni liberal kata ni, memang mereka buat buku-buku kajian semua. Mereka kata, oh yang pertama cakap kat muka bumi am khas yang semua ni, Imam Syafi'i je. Ini hanya idea dia je, before dia tak ada. So ketahuilah itu mengarut. Mengarut sebab sahabat dengan tabi'in dah tahu dah siap-siap. Imam Syafi'i hanya susun dan kumpulkan bagi cantik je. Seperti mana ilmu-ilmu lain lah kan. Ulum hadis semua dah ada dah. Cuma nak susun bagi cantik, nak bagi nak bagi kita cakap kata-kata tu lebih tersusun lagi mudah difahami. Ha tu apa yang mereka buatlah. Tapi sebelum tu dah ada ke belum? Dah ada dah. Okey. So saya berhenti kat sini. Kalau ada apa-apa soalan. Hmm. Mm-hmm. Uh hmm -huh. uh -huh. clear. Okay, so isu dia sekarang ni ulama bahas tentang isu nama dia dzabit khilaf yang muktabar. Khilaf ni ada dua eh, tak muktabar dengan muktabar ataupun sa'iq dengan tak sa'iq. Maksudnya apa? Tak semua khilaf ni kita terima, kan? Hanya khilaf muktabar je yang kita terima. Apa maksud kita terima? Maksudnya bila kita nampak dia buat macam tu, kita tak apa-apa. Kalau kita tak terima khilaf tu, kita nampak dia buat macam tu, kita boleh ingkar dia. Betul, tu ulama buat kaedah la inkar fi mas'alatil ijtihad. Tak ada inkar dalam isu ijtihad. Kaedah ni adalah isu bila ijtihad tu atau khilaf tu masih dalam ruang lingkup khilaf muktabar lah. Bila khilaf tu dah tak muktabar dah kita boleh inkar. Contoh mudah dia ni contoh untuk faham kan kalau kita nampak orang sujud ke atas batu Karbala tu keluar daripada semua mazhab ahli sunnah lah so kita boleh ingkar boleh kalau orang syiah kata ke kita la ingkar fi mas'alatil ijtihad kita cakap apa boleh dia. hang faham kaedah ulama tu salah. Sebab kaedah ulama tu bila kata tak ada ingkar dalam isu ijtihad pada isu khilaf yang mutabar aje. Hang ni tak dah tak mutabar dah. Okey. Kalau ada orang tanya, macam mana saya nak tahu mutabar tak mutabar? Jawapan paling senang kita tanya ulama lah. <laughs> Itu jawapan paling senang. Kalau kita nak susah, kita belajar ilmu sufik kemudian kita tahu benda tu jadi tak mutabar bila perkara tu sepatutnya tak ada ruang untuk khilaf dia qat'i tapi kita cakap boleh khilaf lagi bila perkara tu kena faham satu cara je kita faham cara lain bila kita belajar usufi kita akan nampak mana ijtihad yang tak mutabar sebab apa hukum hakam dalam agama ni ada dua jenis qat'iyat zanniyat qat'iyat ni yang tak ada ruang untuk kita khilaf sebab dalil terlalu jelas contohnya apa kefarduan solat lima waktu kewajipan puasa bulan Ramadan sebagainya ini dalil yang tak ada siapa tiba-tiba boleh datang kata ada khilaf sebab apa sebab dalil tu qat'i, semuanya 100% menunjuk kepada makna yang sama je. Kemudian kita ada perkara dalam syariah yang dipanggil zonniyat. Imam ni tengok macam ni, imam ni pandang macam ni. Masing-masing ada hujah. Imam ni pandang macam ni, imam ni pandang macam ni. Masing-masing ada hujah. Waktu tu dia jadi khilaf mu'tabar. Kenapa mu'tabar? Masing-masing ada dalil. Dalil tu masing-masing terima, cuma cara pandang lain. So kalau orang tanya, macam ni saya nak tahu mana mu'tabar tak mu'tabar? Kalau macam syiah, bila dia kata kita kena solat kat batu Karbala, apa dalil? Tak ada dalil. Apa dalil yang paling jelas benda tu batil kalau dia cakap solat tak sah kan? Habis orang yang sebelum berlaku peristiwa pembunuhan Sayyidina Hussein radhiyallahu anhu yang tak solat kat batu Karbala, macam mana? Takkan semua tak sah? Takkan Nabi SAW termasuk yang solat before Sayyidina Hussein di penggang kepalanya tu radhiyallahu anhu? Tak sah solat, nampak? Benda jelas tak ada dalil datang dari poket mana tah? Itu khilaf tak muktabar. So, kita tahu benda tu tak mutabar bila dia tak ada dalil. Ataupun kalau ada dalil pun, dia main faham ikut dan dia. Tak ada ulama'. So, kalau hadirin nak tahu, benchmark dia apa? Benchmark dia, kalau dia ada dalil dan dia kata dalil ni ikut ulama' mutabar tertentu, ulama' mutabar mana-mana lah, -mana, mana -mana, mazhab Syafi'i Hanbali sebagainya, kita cakap kita biar. Kalau dia sebut dalil ada, tapi dalil imam yang saya pegang ni nama dia Khomeini. Aha, kita ingkar lah. Kita kena ingkar lah kan. So, kita kena tengok imam mana dia pegang dan seeloknya apa? Seeloknya kita serahkan dekat ahli ilmu lah mana yang ulah ahli ilmu tahu mana isu yang mutabar mana tak mutabar. Ada lagi? So zaman sekarang ni antara fenomena yang biasa ulama bahas adalah isu tajdid ilmu usul fiqh. Usul fiqh pun ada tajdid. Yang kita biasa dengar tajdid tajdid kan dalam manhaj dan akidah. So ada ulama yang zaman moden ni mereka perjuangkan idea tajdid ilmu usul fiqh. Yang itu kita kena tengok balik ilmu usul fiqh ni kita kena nilai balik semula. Apa yang kita boleh ambil, apa yang kita tak boleh ambil. Pandangan peribadi saya tentang fenomena tajdid ilmu usul ni. Ada dua orang yang canang fenomena tajdid dalam usul. Satu liberal. Liberal lah yang pertama suka mencanang. Jom kita tajdid ilmu usul. Jom tengok balik Quran dengan sunnah tanpa terikat dengan tafsiran ulama. Ha, kalau kita dengar ini kita jentik. Jentik dia. Tak ada dengar pandangan dia. Yang ni, liberal. Liberal, orang suka ajak kepada jom kita baca semula. Bacaan semula. I'adatu qira'atin nas. Istilah bahasa Arab dia. Mengajak kepada tafsiran baru. Mengajak kepada bacaan semula. Dengar semula-semula ni Kita boleh tolak Sebab dia orang tak nak terikat Faham kurangan hadis tu dengan Pandangan ulama Bila kita tanya dia datang dari mana Dia kata usufik Liberal bila dia buat Bacaan semula Dia pakai pakai usufik dalam bahasa Arab Saya ada baca kajian yang dilakukan oleh Geng-geng Sisters in Islam Al-Akhawad Fil Islam Sisters in Islam ni Dia orang ada keluarkan perbahasan tentang isu Saya baca lama dulu Boleh tak lelaki suamilah Bila isteri dia nusyuz kan ada peringkat nusyuz tu tapi sampai peringkat ketiga suami pukul pukul tu pula bila ulama tafsir pukul pakai apa mazhab syafi'i dengan hanbali kata pakai kayu sugi tak sampai patah tulang dan luka pun ini ulama mazhab semua sebut ni tapi mereka faham ayat Quran yang kata kena pukul isteri tu fadribuhun tu mereka kata ayat ni bukan kata pukul itu tafsiran ulama dulu itu tafsiran yang tak kena dengan konteks konteks sekarang yang kena dengan zaman sekarang. Yang bila kita tengok lebih sesuai. Yang bila kita buat kajian baru. Kita buat pembacaan baru. Bukan kena pukul isteri. Tapi masuk Doroba dekat situ. Keluar rumah. Suami kena keluar rumah. Bukan kena pukul isteri. Kalau isteri itu nusyus. Kita tanya dia. Dapat mana ni? Dia kata dapat daripada Ibu Sulfiq. Doroba dalam bahasa Arab. Dorobahan dalam bahasa Arab. Maksud dia saddaan. Maksudnya berpaling diri. Keluar rumah. Betul tak lah tu? Dari satu sudut. Al-Akhawat fil Islam ni, sisi Islam ni, geng-geng ni, Sesatlah lah dia pun. guna usul fiqh. pun mengajak kepada pembacaan semula, penilaian semula kaedah usul. So, ketahui lah, itu semua packaging lah. Itu semua packaging yang menipu. Memanglah packaging cantik, tapi kat dalam tu hanyalah penipuan belaka. Itu golongan pertama yang suka canang, tajdid dalam usul So kita kena berhati-hatilah. Golongan kedua yang canang tajdid ni ulama betul lah ulama yang memang mutakhasis betul dalam ilmu sufi mereka kata kita kena tapis lah okay. sebab ada perbahasan dalam ilmu sufi ni yang sebenarnya tak ada kena mengenai dengan sufi pun di, ilmu, di isu akidah dengan ilmu kalam tapi terheret masuk dalam ilmu sufi sebab apa sebab majoriti ulama yang tulis dalam usul fiqh ni ulama ahli kalam al-amidi ahli kalam fakhri razi ahli kalam al-baydawi ahli kalam ibnu al-hajib ahli kalam ini semua ulama besar usul fiqh Al-Jawa Jamal Jawami ahli kalam. Al-Mahalli ahli kalam. Semua ahli kalam Melaka. So ada yang canangkan tajwid dengan maksud perbahasan kalam, perbahasan mantik yang tak diperlukan eh. Sebagai perbahasan mantik diperlukan. Sebagai lagi tak diperlukan. Yang sebahagian yang kita tak perlukan dalam fiq ni maksudnya dia bukan kau perbahasan fiq kita boleh buang. Ni antara yang canang juga lah, kiranya golongan kedua yang mencanang tajdid dalam ilmu fiq. So yang ni boleh buat ke tak? Yang ni insya-Allah okey yang kedua ni sebab perkara ni fenomena nak tajdid ilmu usul ni dah berlaku zaman dulu lagi. Lepas tu kata Ibnu Asim, ulama besar mazhab Maliki dia ada sya'i dalam usul dia, dia anak anak murid Syatibi. Ulama besar Makasih. Kata beliau dekat nazam beliau murtaqal usul Uh, min lughatin wa mantiqi ibtigaa ahdath turuqi aku sengaja buat syair aku dalam sulfik ni tak ada mantik dengan perbahasan yang bahasa Arab sebab apa sebab aku nak fokus kepada jalan yang paling terbaik je belajar usul sebab apa sebab kadang-kadang ada perbahasan dalam usul fiqh ni yang tak necessary dia perbahasan akidah yang diheret masuk usul fiqh so yang tu nak tajdid yang tu kita nak tajdid kita nak bersihkan nak buang tak apa sebab itu Ibnu Asim pun buat beliau kata hasyaitu min lughatin wa mantiqi aku keluarkan dari kitab aku ni perbahasan mantik dengan ilmu kalam dengan bahasa Arab tak ada aku nak fokus usul je ha tu tak apalah so bila orang orang mencanang tajdid kita kena perhatikan sebab tajdid ni either dia ni betul-betul pakai usul fiqih yang okey ahli sunnah ataupun dia tu geng-geng liberal. Wallahu taala alam. Ada soalan lagi? Hmm. Atau usufi. So sahabat kita tanya, bila kita nak tolak pandangan yang golongan menyeleweng ni, kita perlu kuasa yang akidah ke sufi so, jawapan dia dua-dua kena kuasa dia dua-dua dan kalau kita tengok semua ulama yang pakai akidah pakai sufi pakai sufi saya nak cerita tentang biografi Imam Ibn Qayyim ringkas. Ibn Qayyim ni, bila kita baca biografi dia, Ibn Qayyim rahimahullah, wafat 751 hijrah. Kenapa saya nak cerita biografi Imam Ibn Qayyim secara ringkas ni? Sebab saya dengar ustaz kata, kita usufiq, kita belajar waraqah cukup dah. Warakat ni kira macam matan yang paling asas lah untuk sufi. Mereka kata kita belajar warakat cukup dah, tak payah belajar tinggi-tinggi. Mereka -tinggi. kata begini untuk orang orang yang nak jadi ulama lah untuk menuntut ilmu. Saya tak setuju sebab apa. Ibnul Qayyim, ulama ahli sunnah wa jamaah tu pun, beliau talaki usul fiqh ni sampai level apa? Sampai level paling tinggi. Kalau kita baca biografi Ibnul Qayyim, beliau talaki dengan Ibnul Taimiyah, khatam, kitab Mahsul Ar-Razi dengan Al-Hikam Amidi. Al Al-Mahsul Al-Razi ni, Tabiatan modern, tiga jilid tebal. Al-Ihkam Amidi, tiga jilid ada, lima jilid ada. Ibn Qayyim, beliau belajar dengan Ibn Taymiyah, lutut ke lutut, muka surat ke muka surat. Al-Mahsul dengan Al-Ihkam, yang dua kitab, ni kitab yang paling, kita cakap paling meluas lah, Usul Fiqh. Barulah kita tengok hasil jadi macam, Imam Ibn Qayyim tu. Hatta Ibn Qayyim sendiri, beliau talaki ilmu sufik dengan tokoh Asyairah zaman tu, nama dia Sofiyuddin Al-Hindi. Sofiuddin al-Hindi ni beliau berdebat dengan Ibnu Taimiyah lah. Beliau berdebat dengan Ibnu Taimiyah tentang isu wasatiyah tapi Ibnu Qayyim pun ada belajar dengan Sofiuddin Al-Hindi ni. So imam-imam macam Ibnu Taimiyah, Ibnu Qayyim, mereka ni pakai usul, pakai usul. Dan pada masa mereka pakai akidah. Akidah dengan usul ni dia memang pair sebenarnya. Sebab tu ada tesis baru dekat Mesti Umum Qura yang buat tu nama Dr. Tamim Al-Qadhi. Tesis PhD beliau ni nama dia apa? usul, aqadi. usul al fiqh al-aqadi usul al-fiqh al-aqadi beliau kaji secara detail macam mana usul fiqh bagi pengaruh dalam akidah tesis tu 4 jilid atau 5 jilid nak nak diterbitkan lah ada salah seorang guru saya hafal kan beliau kata jilid ketiga tesis tu 600 muka surat perbahasan majas je sebab majas bagi pengaruh dalam isu akidah dan majas ni perbahasan usul fiqh ada juga so menunjukkan bahawa kalau orang tu dia nak tolak pandangan yang sesat ni liberal dan lebih da'ah Akidah dia kena kuat Usul kena kuat Hatta Syekh Husaimin Syekh Husaimin kuat usul Beliau ajak, beliau ada kitab dalam sufi Beliau ajar kitab Mukhtasar Tahrir Beliau rekomen baca kitab Rauh Zatul Nazir Ibn Qudamah dan sebagainya So kita kena kuasai sufi lah Kalau boleh dua-dua Kalau boleh dua-dua Wallahu ta'ala bisawab Saya berhenti kat sini Apa yang Baik itu daripada Allah Apa yang salah tu Yang tersilap tu daripada kelemahan saya sendiri InsyaAllah saya harap semua orang boleh ambil faedah lah apa yang saya coretkan malam ni. Sebab malam ni saya datang dengan uh, lebih kepada sesi santai. Kan? Saya, sesi santai je, saya tak ada nak ikut buku tertentu. Saya harap yang datang ni dapat faedah lah. Dan yang, yang tengok live ke yang dengar pun dapat faedah juga. Wa billahi taufiq hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.